batuk yang tidak sembuh. So soalan dia, apakah amalan nak mengubati masalah ni? Memang batuk yang susah sembuh ni memang betul. Saya pun ada jemaah yang macam itu bertahun-tahun tak boleh sembuh. Kalau batuk ni tak boleh sembuh, walaupun makan obat, minum itu, minum ini tak boleh sembuh, salah satu kaedah yang saya gunakan boleh menyembuhkan ialah orang yang diserang penyakit batuk macam ini, seluruh lehernya mesti dipukul dengan ranting nona yang halus. Halus itu lidi penyapu. Bila dipukul, walaupun lidi itu halus, berasa sakitnya. Nanti akan nampak lebam-lebam kecil-kecil. Seluruh dilakukannya berjamaah. Saya dapati ada unsur-unsur jin yang duduk keliling Cara macam ni ada yang kita buat memang berjaya sembuh ya. Termasuklah tulang-tulang depan. Sesudah kita beri minum air, limau dengan garam tak boleh, kita ketuk macam itu.